Selangor mencatatkan kes keganasan rumah tangga tertinggi berbanding dengan negeri lain dalam tempoh tiga tahun lalu. Ketua Polis Selangor, Datuk Husin Omar Khan berkata, bagi tempoh Januari hingga Ogos tahun ini, 813 kes keganasan rumah tangga dilaporkan di negeri berkenaan. Lima kes keganasan rumah tangga melibatkan mangsa lelaki dikesan berlaku di Selangor sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP bermula 18 Mac. Berdasarkan data Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri, mangsa terlibat berusia lingkungan antara 18 hingga 60 tahun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Adam Harith bin Muhammad Jaswidi, nombor metrik A217096. Video ini disediakan untuk memenuhi tugasan individu kursus bagi kursus pengantar kerja sosial. Pelajar diminta untuk memilih si isu atau permasalahan yang dihadapi oleh salah satu kumpulan sasar dengan membincangkan bagaimana isu tersebut diurus berdasarkan sistem pengurusan kes kerja sosial. Kumpulan sasar yang saya pilih ialah mangsa keganasan rumah tangga. Keganasan rumah tangga merujuk kepada sebarang perbuatan penderaan yang dilakukan oleh pasangan atau ahli keluarga terhadap mangsa sama ada secara fizikal, emosi, seksual atau ekonomi. Perbuatan ini bertujuan untuk mengawal, menakutkan atau mencederakan mangsa dan boleh memberi kesan negatif terhadap kesejahteraan fizikal serta, indiv serta mental individu di Malaysia, keganasan rumah tangga merupakan satu kesalahan di bawah Akta Keganasan Rumah Tangga 1994. Latar belakang masa, nama Puan Leha bukan nama sebenar, berumur 31 tahun, tinggal di Kuala Pilah Negeri Sembilan, berstatus isteri dan ibu kepada seorang anak perempuan berumur 2 tahun. Mansa telah menjadi korban keganasan oleh suaminya sejak tahun 2022 ketika beliau sedang hamil. Pada kejadian terbaru sekitar 3 pagi di rumah mereka di Kuala Pilah, suami yang dalam keadaan mabuk telah memukul dan menggigit beliau pada bahu, lengan dan belakang sebelum mangsa jatuh dan mengalami kecederaan. Mangsa akhirnya membuat laporan polis, dirawat di klinik dan kini tinggal sementara bersama saudara di Seremban kerana faktor keselamatan. Antara isu dan permasalahan yang dihadapi oleh mangsa ialah kecederaan fizikal. Hal ini kerana mangsa telah dipukul dan digigit di bahu kiri dan lengan kanan sehingga terdapat kesan luka. Selain itu, trauma dan ketakutan, masalah keselamatan dan masalah kewangan. Jika tidak ditangani, keadaan ini boleh memberi kesan jangka panjang kepada mangsa dan anak-anak. Seterusnya, saya akan menerangkan Bagaimana pekerja sosial menguruskan kes berdasarkan sistem pengurusan kes kerja sosial? Yang pertama penerimaan dan saringan. Pekerja sosial menerima maklumat dari mangsa selepas beliau membuat laporan polis dan dirujuk oleh pihak klinik ataupun JKM. Pekerja sosial membuat temubual secara sulit dan selamat bagi memahami uh, sejarah penderaan, ke kecederaan serta keadaan keluarga. Langkah kedua ialah penentuan situasi. Penentuan penentuan situasi dilakukan untuk memahami keadaan sebenar klien secara menyeluruh dan tahap keseriusan masalah yang dihadapi. Dalam kes ini, pekerja sosial mengenal pasti bahawa klien mengalami keganasan rumah tangga berulang sejak tahun 2022 termasuk penderaan-penderaan fizikal dan emosi. Melalui penentuan situasi ini, Pekerja sosial dapat mengenal pasti keperluan utama klien iaitu perlindungan keselamatan, sokongan emosi dan bantuan undang-undang. Manakala langkah ketiga ialah perancangan dan intervensi. Berdasarkan penentuan situasi, pekerja sosial bersama klien merangka satu plan perancangan dan intervensi yang bersesuaian dengan keperluan dan keadaan klien antara perancangan dan intervensi yang dilaksanakan ialah yang pertama menempatkan klien di rumah perlindungan sementara bagi memastikan keselamatan diri klien terjamin yang kedua menyediakan sesi kaunseling psikososial untuk klien bagi mengatasi trauma dan emosi yang ketiga memberi bimbingan dan rujukan berkaitan perlindungan undang-undang di bawah Akta Keganasan Rumah Tangga dan yang keempat Menyalurkan bantuan kebajikan Sementara untuk keperluan asas klien Seperti makanan, minuman dan lain-lain Seterusnya saya akan menerangkan langkah keempat Iaitu pemantauan dan penilaian Pemantauan dan penilaian dijalankan secara berkala bagi memastikan intervensi yang dilaksanakan mencapai matlamat yang telah dirancang serta dapat memenuhi keperluan klien dan memastikan keadaan fizikal dan emosi bertambah baik. Antara aspek yang dipantau dan dinilai ialah yang pertama, tahap keselamatan klien di tempat perlindungan. Yang kedua, perubahan situasi klien dari segi kestabilan hidup dan sokongan sosial. Yang ketiga, perkembangan emosi dan tahap trauma klien selepas sesi kaunseling yang keempat keberkesanan bantuan kebajikan dan sokongan yang diberikan dan akhir sekali langkah kelima iaitu penamatan penamatan kes dilakukan apabila objektif intervensi telah dicapai dan klien berada dalam keadaan yang lebih stabil serta selamat dalam kes ini Penamatan dibuat setelah pekerja sosial menilai bahawa klien tidak lagi berada dalam situasi berisiko tinggi menunjukkan kestabilan emosi dan mampu menguruskan kehidupannya dengan lebih berdikari Sebelum penamatan, pekerja sosial memastikan bahawa klien mempunyai rangkaian sokongan yang mencukupi termasuk sokongan keluarga, komuniti atau agensi berkaitan Klien juga diberikan maklumat tentang saluran bantuan sekiranya menghadapi kesukaran atau risiko berulang pada masa hadapan. Penamatan kes ini dilakukan secara beretika dan profesional bagi memastikan kebajikan klien terus terpelihara walaupun intervensi formal yang telah ditamatkan. Dan akhir sekali, saya akan menerangkan kesimpulan. Kesimpulannya, Isu keganasan rumah tangga memerlukan bantuan yang menyeluruh, berstruktur dan beretika bagi memastikan keselamatan serta kesejahteraan mereka terpelihara. Melalui pelaksanaan sistem pengurusan kes kerja sosial, pekerja sosial berupaya mengenal pasti masalah klien secara sistematik bermula daripada penerimaan kes, penentuan situasi, perancangan dan intervensi, pemantauan dan penilaian sehingga penamatan kes. Pendekatan ini bukan sahaja memberi perlindungan kepada klien, malah membantu pemulihan emosi, meningkatkan daya tindak klien serta membina keupayaan untuk menjalani kehidupan yang lebih stabil. Oleh itu, penggunaan sistem pengurusan kes kerja sosial amat penting bagi memastikan intervensi yang dilaksanakan adalah berkesan, beretika dan berfokus kepada klien. Sekian, terima kasih.